Bismillah. Telaga ini dinamakan Bir Ross, seorang milik seorang sahabat yang bernama Sa'ad ibn Khaythamah. Yang mana seorang sahabat ini yang Nabi tumpang rumah dia semasa di Masjid Quba. Waktu Nabi bina Masjid Quba selama 4 hari 3 malam, Nabi bermalam, Nabi tinggal di rumah Sa'ad ibn Khaythamah. Dan telaga ini antara telaga yang dikatakan, diriwayatkan telaga ini adalah telaga daripada telaga-telaga yang berada dalam syurga nanti. Dan Nabi selalu datang ke sini untuk minum dan berwuduk dengan air telaga ini. Sekarang ni air telaga tu tak ada, dikatakan dipump dia daripada daripada bawah untuk dibenarkan untuk kita minum dan kita berwuduk di sini. Wasiat untuk apabila Nabi wafat, Nabi kata kepada Sayyidina Ali, apabila aku wafat, mandikan aku daripada telaga ini sebanyak tujuh timba daripada telaga Ras. Khasiat dia, wallahu a'lam. Yang tu Nabi tak khabarkan apa khasiat dia, yang tu tak pasti, wallahu a'lam. Itu tak diberitahu. Sama. Tidak ada apa-apa. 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 Tidak ada apa-apa.